Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah taala, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinannya kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Muslimin muslimat sekalian, insya-Allah pada malam ini seperti biasa, dalam sedikit ruang masa yang ada, saya akan menyambung apa yang kita bincangkan semalam, iaitu tentang huraian-huraian, penterjemahan dan huraian tafsiran tentang suratul Fatihah, di mana kita sudah pun membincangkan yang terakhirnya semalam pada ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah dan hanya Engkaulah tempat kami mohon pertolongan. Dan insya-Allah pada malam ini kita cuba habiskan penghuraian kita dalam tafsir surah Al-Fatihah ini, iaitu bermula dengan ayat Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kepada kami ya Allah jalan yang lurus. Tunjukkan pada kami jalan yang lurus. Maknanya sahabat sekalian, ini dia datang ayat ini dalam bentuk doa kepada Allah. Bayangkan betapa besarnya dan mahalnya hidayah dan petunjuk ini, sehingga Allah Subhanahu wa taala minta kita supaya berdoa, memohon setiap hari di dalam solat. Dalam Fatihah itulah, maknanya dalam solat. Maknanya kita minta paling kurang 17 kali ihdinas siratal mustaqim. Makna pentingnya petunjuk ini, dan dalam doa itu, ya Allah tunjukkan pada kami, hidayahkan pada kami siratal mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang betul, jalan yang Engkau redai, jalan yang terbaik. Bahasa mudah dia jalan Islam lah. Maknanya kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala tunjukkan pada kita jalan
Islam yang sememangnya sudah betul, tetapi ianya memerlukan juga petunjuk daripada Allah. Sebab hari ini pun Islam hari ini pun dah jadi kelang kabut, dah jadi rojak, dah jadi cacah merbak. Jadi yang paling penting pada kita ialah minta supaya Allah tunjuk kita jalan yang lurus. Dan diperingatkan kepada kita oleh para asatizah kita, para alim ulama kita, antara jalan yang lurus itu adalah jalan Islam. Dan alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah mengurniakan kita jalan Islam itu sehingga ke malam ini, alhamdulillah. Dan mudah-mudahan sampailah kita mati bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala pada satu hari nanti, insya-Allah. Baik, terima kasih pada semua sahabat yang menonton daripada Parit Bunta, Kuala Nerus, dan kita ada toke ikan bakar Abang Aiman, toke ikan bakar Ana ikan bakar Cawangan Bangi. Jadi kalau nak makan ikan bakar lepas ni boleh pergi situ, insya-Allah. Saya pun belum sempat lagi. PKP fasa kedua, bertabahlah. Baik, sahabat sekalian, bila kita cerita minta petunjuk ke arah jalan yang lurus, jalan yang lurus itu adalah jalan syurga, jalan yang benar, jalan yang betul, jalan yang tidak ada culang-caling lah, yang tak ada bengkang-bengkoknya. Baik, saya teringat satu kisah ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi duduk dengan sahabatnya, Nabi kumpul para sahabat, Nabi duduk dan macam duduk atas pasir lah, duduk atas pasir kan. Nabi bagi kuliah pada masa itu. Kemudian Nabi mengambil, ini cerita yang terkenal lah, Nabi ambil seranting kayu, satu ranting kayu, sambil Nabi buat satu garisan lurus. Nabi buat satu garisan lurus di atas pasir itu, sambil Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anna haza sirati mustaqima fattabi'u. Sambil Nabi buat garisan lurus itu, Nabi membacakan satu ayat Allah, dan sesungguhnya inilah dia jalan aku, kata Allah, jalan Islam, jalannya bersifat lurus, mustaqimah, fattabi'u, maka ikutlah jalan ini. Cuba tuan-tuan tengok ayat ni, bila Allah kata dan sesungguhnya inilah dia jalan aku, yakni jalan Islam. Kemudian Allah letak pula mustaqimah, jalan Islam itu sifatnya lurus. Patutnya bila Allah kata sesungguhnya ini jalan aku, jalan Islam, Allah tak payah sebutlah lurus, tak payah adalah kalimah tu tak, mustaqimah tu ulama kata tak perlu ada, sebab pemahaman kita jalan Islam tu mestilah lurus. Kan? Tapi kenapa Allah letak perkataan mustaqimah? Jalan inilah dia, jalan aku, jalan Islam, jalan yang lurus. Sebab apa Allah sebut macam tu? Sebab Allah tahu manusia ni banyak ragam. Manusia ni banyak akal dia, banyak kona lipat dia, banyak putar belit, banyak leka, alpa, cuai, lalai. Sebab itu Allah remindkan sekali lagi dalam ayat yang sama, mustaqimah. Dan Nabi bacakan ayat itu sambil Nabi buat satu garisan yang lurus. Kemudian Nabi menyambung ayat itu, Nabi sambung ayat itu dengan Nabi sebut
wala tattabi'us subula. Sambil Nabi sambung ayat tu, Nabi buat pula garisan yang macam zigzag, yang bengkang bengkok, di mana di atas tanah yang Nabi dah lukiskan garisan lurus tadi, lepas tu Nabi buat zigzag gitu. Nabi buat bengkang bengkok, kona-kona tak. Sambil Nabi baca ayat tu, Nabi sambung, wala tattabi'us subula, dan Allah kata jangan kamu ikut jalan-jalan yang lain daripada Islam. Wala tattabi'us subula, jangan kamu ikut jalan yang lain daripada Islam. Terima kasih Abang Arif. Abang Arif ni orang kampung saya ni. Orang Kedah, apa nama, Lubuk Kawah. Tapi sekarang menetap di Gombak lah. Orang kuat Gombak. Terima kasih semua. Siti Jambu, Singapura, Surau An-Najahiyah, ada juga Surau An-Najahiyah. Bandar Kirara, Tajul, terima kasih banyak. Baik, sambil Nabi buat bengkak-bengkok tu, Nabi kata wala tattabi'us subul. Berdasarkan firman Allah tadi, jangan kamu ikut jalan-jalan yang lain. Subul ni daripada perkataan sabil. Sabil ni satu jalan, subul ni banyak jalan, banyak cabang, banyak simpang. Allah kata ini jalan aku, jalan Islam, jalan yang lurus, dan jangan ikut jalan-jalan yang lain, cabang-cabang yang lain. Allah dah pesan dah, jangan ikut jalan yang lain. Wala tattabi'us subula fatafarraqa an sabilih. Kenapa Allah larang kita ikut jalan yang lain? Sebab Allah dah bagi satu jawapan, nanti kamu akan berpecah belah. Nanti kamu akan jadi banyak puak, jadi kelam kabut, jadi huru-hara, jadi kacau bilau, jadi semak dalam perut dah, jadi kelam kabut, dah banyak sangat cabangnya. Sebab itu apa pun tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, bila kita bacakan ayat Fatihah pada malam ini, kita nak habiskan dua ayat terakhir itu, ihdinas siratal mustaqim. Bila Allah Ta'ala sebut, tunjukkan pada kami ya Allah jalan yang lurus. Maknanya bila Allah sudah beri kita hidayah Islam, ini yang saya sebutkan selalu, jaga baik-baik, sebab hidayah Islam ni nilai dia sangat besar pada sisi Allah. Sangat mahal, kan? Sangat berharga. Sebab itu Allah sebut wa may yabtaghi ghairal islam madina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah sendiri sebut dalam Quran, dan siapa-siapa saja yang mencari jalan, yang mengambil agama selain daripada Islam, dia ambil jalan selain daripada Islam, nescaya Allah tidak akan menerimanya. Yakni Allah tak terima segala amalan yang lain daripada agama Islam. Agama lain Allah reject semua amalan. Yang Allah terima Islam saja. Jadi Allah kata siapa yang cari agama selain daripada Islam, falay yuqbala minhu, nescaya Allah tak akan menerimanya. Dan lebih bahaya, lebih malang, lebih, minta maaf sebut, lebih celaka lagi ialah mereka di akhirat besok, Allah kata minal khasirin, termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Bila cerita rugi di akhirat, sahabat sekalian, wal'iyazubillah, ini ceritanya ialah api neraka. Bila rugi je akhirat, tak ada cakap banyak, memang kena humban, kena rembuk, kena hayun dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, wal'iyazubillah. Sebab itu alhamdulillah, jaga baik-baik cahaya agama ni. Dan kita kena ingat,
Apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan pada kita sehingga hari ini, itulah yang terbaik, dan kita gunakanlah kebaikan-kebaikan itu untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, cuba kita tengok ayat yang terakhir, ayat yang ketujuh. Bila kita dah minta ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan aku jalan yang lurus. Kemudian ayat yang ketujuh, yang terakhir, siratal ladzina an'amta alaihim. Apa dia jalan yang lurus itu? Iaitu jalan orang-orang yang engkau telah kurniakan nikmat kepada mereka. Jalan lurus ni jalan apa? Jalan yang Allah telah kurniakan kepada manusia itu segala nikmat, yang ditafsir oleh ulama jalan para nabi, jalan para rasul, jalan para sahabat, jalan para tabi'in, jalan para alim ulama yang terdahulu. Ini jalan yang lurus. Jalan para nabi lah, kan? Sebab nabi-nabi ni dia panggil rasul. Rasul maknanya utusan, manusia yang Allah kirimkan kepada manusia di atas muka bumi dengan kelebihan tertentu yang dia adalah rasul. Rasul ni mana utusan daripada Allah. Jadi jalan yang lurus ni jalan yang Allah dah bagi nikmat pada orang-orang ni, pada nabi, pada rasul, pada ulama, pada orang-orang yang soleh, wali-wali Allah. Jadi sebab itu jalan yang lurus. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang yang engkau telah murkai. Di sini ditafsir oleh ulama, jalan yang engkau murkai ini iaitu orang-orang Yahudi. Waladhdallin, dan bukan pula jalan orang yang sesat, itulah orang-orang Nasara atau orang Nasrani atau orang-orang Kristian. Sebab itu ini doa yang sangat penting yang kita kena fahamkan pada malam ini, supaya apa yang kita sebutkan ini dia tidak akan tersasar. Sebab itu para sahabat sekalian rahimakumullah, doa-doa seperti ini, kefahaman seperti ini mesti kita kena ambil kira, sebab kita nak persiapkan bekalan yang paling terbaik untuk kita bawa menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila sampai saat waktu dan ketikanya suatu hari nanti. Kan? Sebab itu kalau kita tengok dalam satu hadis, saya pun biasa juga bacakan hadis ini, antaranya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Al-kayyisu maknanya orang yang cerdik, orang yang bijak pandai, orang yang jenius di sisi agama, orang yang cerdik pandai pada sisi agama. Maksudnya macam mana agama menilai orang yang bijak pandai itu, jenis dia macam mana. Kalau kita orang biasa ni menilai, manusia menilai orang pandai ni mesti ada PhD lah, yang ada degree, ada ijazah, ada master, kan? Kau ada SPM, SRP kan? Tu ada seorang tu lah, hamba Allah. Jadi tuan-tuan, itu kita menilai orang bijak. Tapi Islam menilai orang bijak ni siapa? Ada dua sifat. Yang pertama, mandana nafsahu, orang yang selalu bermuhasabah diri, orang yang selalu menghitung diri, orang yang selalu buat checklist dirinya. Kita muhasabah lah. Macam mana hari ni kan, bila terjadinya hari ni hari pertama PKP fasa kedua, 1 hari bulan April. Mudah-mudahan pakat-pakat doa akan berakhir 14 bulan lah, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.
Baik, bila kita dah hampir dah 2 minggu dah kan, dah 15 hari dah kita terkurung ni, kita belajar tak sesuatu? Kan, mesti kita belajar banyak benda sebenarnya. Pertama, baru kita tahu nikmatnya kebebasan. Kan, baru tahu nikmatnya kebebasan. Bila terperuk di rumah, baru tahu mahalnya nikmat boleh keluar. Boleh keluar tu, boleh berjalan, boleh pergi masjid, boleh pergi surau kan. Bila dah jadi macam ni, baru kita belajar Allahu Akbar, alangkah nikmatnya kebebasan itu. Yang kedua, pada saat dan ketika ini baru kita belajar erti nikmatnya berada di rumah Allah. Lepas 2 minggu kita tak boleh pergi masjid surau kan, berjemaah 5 waktu di rumah saja, baru kita tahu alangkah nikmatnya selama ini kita dapat menjejakkan kaki ke rumah Allah. Baik ke suraunya, baik ke masjidnya, baik ke musallanya, ke mana-mana tempat solat yang boleh kita bersolat padanya, baru kita tahu hari ini mahalnya tempat solat itu. Kan? Itu sebenarnya nikmat yang kita kena hargai, yang kita kena muhasabah diri. Kena cek balik tak, kena tengok. Macam hari ni kan, minyak dah turun RM1.38 kalau tak silap kan, minyak kuning kan, orang 95. Masa diturun RM1.44 tu pun, saya tak ada isi, kereta tak berjalan pun. Minyak makin murah, kereta tak berjalan kan. Tak ada erti nilai minyak murah, sebab kereta pun tak boleh berjalan. Tak boleh berjalan ke mana tak? Boleh lah keluar-keluar depan, pergi kedai boleh lah, beli barang keperluan. Tapi nak musafir jauh-jauh tak boleh lah. Jadi itu benda yang kita kena hargai. Nikmat yang paling mahal hari ni Allah cabut ialah nikmat masa kita lah kan. Bila kita tak boleh ke mana, terperuk di rumah, macam-macam kan. Tapi sebenarnya boleh mendatangkan kesyukuran juga bila kita rasa kita ni kok mana pun tak boleh keluar pun, jauh-jauh aja, tapi depan rumah buka pagar boleh berjalan lagi, boleh menyapu laman lagi. Cuba sahabat bayang yang duduk rumah flat kan, yang duduk rumah kondo, Allahu Akbar, anak ramai pula kan, duduk rumah PPRT, mana dah nak pergi tak? Ke bawah tak boleh, duduk dalam rumah kan. Itulah jadi tekanan juga tu. Jadi apa pun, kita balik yang pertama tadi, orang yang bijak kata Nabi ialah orang yang sentiasa bermuhasabah diri. Dia muhasabah diri. Baik, yang kedua, kita habiskan sikit lagi. Yang kedua, wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, orang yang bijak ni bukan sekadar dia bermuhasabah diri, tapi dia buat juga preparation, dia siapkan bekalan, preparation sebelum dia mati. Mana orang cerdik, dia akan siapkan bekal untuk dia bawa pada hari mati. Dan ingat, bekalan itu kita mesti siapkan sekarang di atas dunia. Kena siapkan sekarang, bukan dekat nak mati. Sekarang. Sekarang kena siapkan. Jadi apa benda yang kita nak buat dengan ibadah ni? Ulama kata ibadah ni dia ada dua. Satu, ibadah yang dipanggil ibadah yang wajib. Ibadah yang wajib, ibadah wajib lah. Semayang fardu, puasa Ramadan, tutup aurat, pergi haji bagi yang berkemampuan, apa lagi, bayar zakat fitrah, zakat yang lain kalau cukup haul dan nisab. Kemudian apa saja bentuk yang wajib, yang ini Arab kata la budda, tak boleh tidak, mesti kena buat. Dia tak boleh bertambah dan tak boleh berkurang. Itu specialnya semayang atau ibadah fardu. Dia tak akan bertambah punya. Kita semayang subuh kan, tiap-tiap hari 2 rakaat tu je, mana ada bertambah tak? Tak boleh tambah. Kalau tuan-tuan tambah pun tak sah semayang. Kan, katalah besok, Ustaz lama sangat terperuk Ustaz, masa banyak, kita semayang subuh 4 rakaat kot esok. Balik awal jawabnya. Tak boleh.
Sembahyang subuh tetap 2. Ribut ke, tsunami ke, covid tak covid, ceritanya tetap 2 rakaat. Adapun yang kedua dia panggil ibadah yang sunat. Yang ini dia fleksibel, dia tidak ada limit, dia unlimited. Boleh buat banyak, boleh buat sikit berdasar kemampuan kita masing-masing. Itu atas kemampuan kita masing-masing lah. Contoh tak? Puasa sunat. Puasa sunat ni ikut kita lah. Macam besok hari Khamis tak? Esok hari Khamis, siapa yang ada kemampuan, bismillah, kita puasa sunat lah besok. Kan? Dia duduk rumah ni kira nak menteka darah aja sampai tercabut lah pintu peti ais tu. Jadi kita puasa sunat. Bagi yang mampu lah. Yang mampu tak? Tak mampu tak apa. Ustaz, saya tak mampu Ustaz. Saya tak boleh tahan tengok nasi lemak Ustaz. Tak payah puasa. Dah, bukan susah pun. Ibadah sunat kalau mampu, bismillah kita buat. Apa dia contoh ibadah sunat? Macam besok lah, hari Khamis tak? Saja aku puasa sunat esok hari kerana Allah, kita niat. Boleh. Ataupun sedekah jariah. Nak sedekah mana Ustaz? Tabur masjid, surau tak ada. Tak boleh pergi masjid, masjid tutup. Online ada kan, macam-macam ada. Tabung bencana, tabung covid, tabung segala tabung lah yang kita tengok dalam Facebook apa semua tu. Kita boleh infak sekadar yang mampu lah. Sekadar yang mampu. Tak mampu tak payah bagi. Ada kita bagi. Rasa boleh bagi banyak, kita bagi banyak. Boleh bagi sikit, bagi sikit. Infak ni sahabat sekalian, dia agak special sikit. Dia agak lain macam sikit lah. Dia punya ganjaran dia kan, dia punya penangan dia tu. Cuma kaedahnya dalam agama dia ajar kita infak ni kalau boleh jangan tinggal. Kalau boleh jangan ditinggalkan. Itu infak. Lagi apa? Baca Quran kan, zikrullah, selawat Nabi, istighfar. Ini yang selalu saya sebut banyak kali. Zikir dan selawat Nabi dan istighfar. Thank you bro Ustaz Salahuddin Nasir. Zikir dan istighfar dan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan kita tinggalkan dalam kehidupan kita. Every day, tiap-tiap hari, kullu yaum, setiap hari, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan selawat. Benda sunat benda sunat, tapi cuba buat. Yang buat saja akan tahu apa fadilat dia akan alami, dia yang akan dianugerahkan Allah dengan kelebihan-kelebihan. Sebab zikir dan selawat ni yang buat saja akan tahu nikmat. Sebab itu ada satu orang pernah tanya pada Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala. Ada satu orang ni dia pernah tanya Imam Ghazali. Dia kata, wahai Tuan Guru, macam mana hal keadaan aku? Mulut aku berzikir. Tak. Mulut aku ni berzikir, sebut nama Allah, tapi hati aku ingat ke lain. Mulut berzikir tapi hati ingat benda lain. Hati dia bukan ingat Allah, ingat dunia barangkali tak. Jadi dia pun susah hati. Lalu dia tanya Imam Ghazali, macam mana hal aku ni? Mulut berzikir tapi hati ke lain, hati ke laut. Lalu Imam Ghazali jawab, teruskan zikir walaupun hati kamu ke lain, sebab paling kurang, kata Imam Ghazali, kamu telah selamat daripada dosa mulut. Nampak? Teruskan zikir walaupun hati entah ke mana-mana kan. Teruskan zikir sebab paling tidak kamu akan selamat daripada dosa mulut. Sebab dah mulut berzikir kan. Selamatlah daripada dosa mulut. Selamat daripada dosa mulut. Jadi sebab itu para sahabat sekalian, istighfar dan selawat Nabi, saya pesan ke saya juga, ialah kadang kita pun terlupa nak buat. Kita ingatkan sama-sama, setiap hari buatlah. Kalau tidak sikit, banyak. Kalau tak banyak pun sikit. Setakat mana yang kita mampu buat.
Tapi kalau tuan-tuan tanya saya, Ustaz, satu hari berapa banyak nak istighfar, berapa banyak nak selawat? Kalau tanya saya lah, berdasarkan apa yang ulama ajar, sama je. Istighfar 300 kali sehari, selawat Nabi pun 300 kali sehari. Wish, banyak gila Ustaz. Tak larat ni. Kan? Tak apalah, buat sikit-sikit dulu. Buat 10 dulu, besok naik 20, pelan-pelan kayuh. Kan? Buat sikit-sikit dulu. Ulama lain macam ni. Bila zikir ingat kat adik, lain macam. Jangan macam-macam bro. Ustaz Salahuddin ni suka musik. Tuan-tuan, sahabat sekalian, jadi 300 kali lah. Ulama ajar 300 kali. Oh banyak Ustaz. Memang banyak pasal dosa banyak. Kan? Pasal dosa kita banyak, so istighfar pun kena banyak. Kan? Istighfar kena banyak. Kita bagi istighfar yang paling pendek. Kalau bagi yang Sayyidul Istighfar, bagi istighfar yang panjang-panjang kan, memang jam kita kan, memang tak buat. So kita ambil pendek-pendek je. Apa dia? Ulama kata astaghfirullahalazim. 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 Itu paling pendek tu. 300 kali. 10 minit, 15 minit, selesai. Pelan-pelan. Astaghfirullahalazim. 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 300 kali. Selawat pun sama tak? 300 kali. Kalau boleh lah. Kalau tak boleh, buat sikit-sikit dulu. 50 kali 50 ke, 100 ke. Buat pelan-pelan. Setakat mana yang boleh. Pelan-pelan. Benda tidak wajib, tapi pelan-pelan buat. Tak. Selawat yang mana satu Ustaz? Selawat ni ada beratus, mungkin beribu jenis selawat yang dikarang oleh para alim ulama. Jadi kalau kita ambil yang paling pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Boleh juga. Ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad pun boleh juga. Atau nak pendek lagi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam pun boleh juga. Kalau pendek lagi Ustaz, Muhammad, tu tak boleh. Itu nama tok laki kita. Kan, tu tak boleh lah. Maknanya ikut kaedah lah, ikut kaedah. Banyak fadilat dia tuan-tuan. Kita buat elok-elok, insya-Allah ganjaran tu Allah bagilah. Ya, kita ikhtiar. Daripada kita membawang tak tentu pasal kan, buat benda yang tidak merepek-merepek, baik kita zikir, baik kita selawat, baik kita istighfar. Sebab itu juga antara jalan Allah nak kekalkan hidayah dalam hati kita. Selawat ni tak ada jalan lain melainkan menjadi salah satu bukti kecintaan kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah para sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, itu yang saya boleh share sikit pada malam ini. Dua ayat yang terakhir dalam suratul Fatihah. Kita share ringkas-ringkas lah, insya-Allah. Mudah-mudahan terima kasih Kak Zah, Taman Bertuah Ipoh, selalu buat. Alhamdulillah, terima kasih. Mudah-mudahan ada ganjaran yang Allah beri pada kita. Jadi saya mengambil kesempatan ini, terima kasih banyak pada semua sahabat yang selalu menyokong. Dan ada satu dua benda lah yang saya nak kongsikan pada malam ni. Yang pertama, insya-Allah bagi yang ada kelapangan, yang ada kemampuan, kita puasa besok lah. Puasa sunat Syakban, hari Khamis besok biiznillah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita dan Allah angkat virus yang sedang mengganas ini. Dengan keberkatan puasa yang kita buat, doa-doa yang dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah virus ini akan cepat tamatnya, insya-Allah. Dan yang kedua,
atas permintaan muslimat Masjid Ubudiyah Seksyen 19 Shah Alam. Ustaz Saludin pun dia ada mengajar sana hari Senin, saya hari Khamis, jadual saya besok lah. Jadi diorang minta juga besok saya buat live menggunakan kitab yang saya mengajar di situ sebulan sekali, Ensiklopedia Kematian, Hari Akhirat dan Hari Kiamat. Kitab tebal lah. Jadi besok kuliah itu saya akan mula pukul 10 pagi. 10 pagi, bukan malam, 10 pagi. Pagi besok insya-Allah channel yang sama kita akan baca kitab lah. Iaitu kitab Ensiklopedia Kematian. Cerita bab kematian sikit lah, insya-Allah. Dan yang berikutnya, kalau ada rezeki juga malam besok saya akan bersiaran lagi, insya-Allah, kalau tak ada apa-apa halangan. Tengok keadaan, kalau ada kekuatan kan, kita akan bersiaran lagi lah malam besok, insya-Allah. Jadi itu saja untuk malam ini secara ringkas dalam 30 minit ke 40 minit, insya-Allah. Dan sebagai kesimpulan terakhir, yang pertama sekali, kita kena minta pertolongan Allah, minta petunjuk daripada Allah. Dan yang kedua, kena jadi orang yang bijak pada sisi agama, orang yang sering bermuhasabah diri, dan mereka-mereka yang menyiapkan bekalan sebelum sampai hari matinya. Maknanya segala preparation, segala persiapan kita kena buat sebelum matilah. Kan? Memanglah dah mati, apa yang nak dibuat kan? Dah mati, masuk kubur, habis, selesai masalah. Jadi semasa hidup ni lah kita kena buat. InsyaAllah mudah-mudahan ada kebaikan yang boleh saya kongsikan pada malam ni. Terima kasih pada semua. Ruqyah Makno, Kak Zah, Hajah Suryani, Hadi Syam, Kakanda Salahuddin Nasir, Kalsum Abdul Aziz, kan, Bonda Esa, apa lagi, Faizul, Abdul Rahman Ibrahim ni pun selalu ni, tiap-tiap malam ada ni daripada JB Setia Indah. Mudah-mudahan sihatlah semua, insya-Allah. Azami Abu Bakar, Seindah Rupa, Nur Hayati, kan, semualah. Tajul daripada Kirara tadi, Ummu Aiman, Toke apa, ikan bakar, Ana ikan bakar Bangi. Jadi terima kasih pada semua. InsyaAllah kita jumpa 10 pagi besok dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik, yang benar daripada Allah, yang kurang kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah, suratul As dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma zakkirna ma nasina. Ya Allah Tuhan kami, Engkau ingatkanlah apa sahaja yang telah kami lupa, ya Allah, khususnya dalam bab-bab dan urusan agama kami, ya Allah. Wa 'allimna ma jahilna, dan Kau ajarkanlah kepada kami apa-apa perkara yang kami jahil daripadanya, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Dan jangan lupa like page Facebook saya Ustaz Rahim Nasir, dan juga YouTube Ustaz Rahim Nasir, dan juga Instagram
Rahim Nasir 74. Terima kasih. Baik.